قال المصنف رحمه الله تعالى: اللهم الحمد لله الذي أخرجنا الأحياء وخفض أهل المعصية والغفلة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أمين. استغفر الله. باب التمييز أي هذا باب كائن في بيان التمييز. Bermula ini ialah satu bab yang ada ia pada menyatuk akhir tamyiz. Qawluhu at-tamyiz huwa al-ismul mansumu al-mufassiru liman bahama nazzawati. Qawluhu, bermula katanya musannif, At-tamyizu fi al-istilahi. At-tamyizu fi al-istilahi. Bermula tamyiz itu, tamyiz peristilah ulama-ulama nahwu. At-tamyizu fi al-istilahi ay istilahin nahawiyina huwa yaitu at-tamyizu al-ismul mansubu ialah isim al-mansubu yang nasab akhirnya al-mufassiru ay al-mubayyinu al-mufassiru al-mubayyinu sifat yang kedua bagi ismu al-mufassiru ay al-mubayyinu yang mentafsir ia yang menyata ia ya isim lima akbar imbahama ya kesamare ya ma apa dia mi bayar pada ma minaz zawati daripada segala zat-zat. Ada pun dulu al-halu ni al-mufassiru liman bahama nal-hayati tuhan. Ada pun tamyiz kazawati i'lam anna tamyiza ala salasati aqsamin i'lam ketahui olehmu anna tamyiza akan bahawa tamyiz itu ala ta'luk mahzuf jadi khabar bagi anna aika inun ala salasati aqsamin ialah ada ia at-tamyizu di atas tiga bahagi tamyiz al-awwalu al-qismul awwalu min salasati aqsamin bermula bahagian pertama daripada tiga bahagi ayyakuna manqulan minal fa'ili ayyakuna ialah bahawa ada ia at-tamyizu mengkulan dinakak akhir dia dipinduh akhir dia
daripada fa'il. Mankulan minal fa'ili ay wa yuqalu lahu at-tamyizu al-muhawwalu anil fa'ili. Mankulan minal fa'ili ay wa yuqalu lahu at-tamyizu al-muhawwalu anil fa'ili. Dan dikata ke juga lahu baginya, bagi at-tamyizi al-mankuli nal-fa'ili, dikata ak-tamyiz al-muhawwalu anil-fa'ili. Tamyiz ia dipaling akhirnya daripada fa'il. Asal fa'il itu paling jadi pada tamyiz. Nahau toba zaidun nafsan takdiruhu tobat nafsu zaidin. Nahau jadi khobar. Nahau jadi khobar bagi mubtada ia masuk. Takde ai. Wa misalu zalika qawni at-tamyizi manqulan anil fa'ili nahau qawlika. nahau tadi khabar bagi mubtada ya mahzuf takdir. Wa misalu zalika qawni at-tamyizi manqulan anil fa'ili nahau qawlika. Dan bermula misal bagi demikian itu, misal bagi keadaan tamyiz ialah dipindah akhirnya daripada fa'il. Ya, seumpama kata engkau toba zaidun nafsan, toba telah baik oleh Zaid dan sebuah diri. Takadiruhu bermula takadirnya toba itu nafsan tu ialah tobat nafsu Zaidin. Asal nafsu pakai bagi tobat nafsu Zaidin telah baik oleh nafsu Zaid. Nafsu ke diri belakang so buat diri ada. Tobat nafsu Zaidin telah baik oleh nafsu, oleh diri Zaid. Patut paling buat tamyiz. Dikata apa ni? Toba Zaidun nafsan telah baik oleh Zaid. Baik-baik kita buat dia nafsan dan sebuah diri dia dan sebuah nafsu dia baik. Nak menyatakan apa ni? Jadi pun nafsu teman nak menyatakan Zahid lagu mana? Ya, nama-nama sebuah antam ni. Nak sebuah nafsu, nak sebuah diri. As-sani al-qismus-sani bermula bahagian kedua ayyakuna tafsiran lil-adadi. Ayyakuna ialah bahawa ada ia at-tamyiz tafsiran ialah tafsir lil adadi akibilengnya. Dia tafsir akibilengnya. Tafsiran aiza tafsirin. Gitu-gitulah. Ayyakuna za tafsirin. Bahawa ada ia at-tamyizu ialah mempunyai tafsir lil adadi akibilengnya. Nahwu indi isyaruna dirhaman. Indi sabik dan adalah isi aku. Jadi apa ni? Indi itu.
Indi tu zarah. Ta'aluk mahazu. Jadi khabar muqaddam. Isyaruna muqtada mu'akhad. Dirhaman. Tamis bagi isyaruna. Ini panggil apa ni? Tamis. Nak tamsiak ke bilangnya tu. Indi sabik dan adalah isi aku isyaruna 20. 20 tu nak sebuah duit dirham. As-salisu al-qismu salisu an yakuna tafsiran lil maqadiri an yakuna bahawa ada iya iya at-tamyizu tafsiran aiza tafsirin ialah apa yang tafsir tafsir-tafsir lil maqadiri bagi segala qada-qada al maqadiri jam'u miqdarin segala qada-qada qada dia apa dah mana bisa dia nahwu indi riklun zitan wa manawani tamran in bagi apa ni pada qada ni seperkata apa ni mana qada seperkata apa ni hasto batu kepada indi sabik dan ada isi aku ritlun satu rite zitan so punya zit indi sabik dan ada isi aku ritlun satu rite sudah kata apa ada satu kati ada satu rite zitan nasu banyak zit wa manawani Allah berkata ritlun wa manawani de dua karung dua guning mangi wa manawani dan dua karung dua guning tamron dan sebuah tama indi sabit si aku ritlun satu riti zitan dan sebuah binyak zit wa manawani atas berkata ritlun de dua karung de dua guning tamron nah sebut ama waqad masala bisala sati musulin lil manquli minal fa'ili wa huwa qawluhu waqad masala dan sesungguhnya masalah membuat misal ia musanneh bisalah sati musulin dengan tiga misal tu lil mangkuli ba dan kata masalah lil mangkuli ailit tamyizi al-mankuli minal fa'ili bagi tamyiz ia dipaling akhirio ia dipinduh akhirio daripada fa'il wahuwa qawluhu wahuwa dan yaitu at-tamyizu al-mankulu anil fa'ili wahuwa dan yaitu at-tamyizu al-mankulu minal fa'ili wahuwa dan yaitu tamyiz
ya di paling akhir yo daripada pakai qauluhu ila katanya musanne. Agak tu boleh ambil wahwa ataupun wahwa dan yaitu wahwa dan yaitu mazukiro min salasati musulin lil mankuli min alfa'ili. Agak tu wahwa wahwa dan yaitu mazukiro min salasati musulin lil fa lil mankuli minal fa'ili qauluhu wa huwa dan yaitu mazukiro pare ia disebut akhirio dari bertiga misa bagi mankul daripada pa'i qauluhu ila katanya musanne tasabbaba zaidun araqan tasabbaba zaidun telah penuh dia telah melipuh dia kata tasabbaba telah penuh dia telah melipuh oleh zaid araqan dah sebab perlu banyak perlu tubuh dia dah oh, kata penuh dah sebab melipuh penuh betul ke dia perlu tasabbaba zaidun araqan telah penuh dia telah melipuh oleh zaid araqan dah sebab perlu dia pale asal dia asalnya tasabbaba araku zaidin telah penuh telah melipuh oleh peluh bagi zaid itu asal dia dah fa zaidun fa'ilun wa araqan tamyizun maka mula fa zaidun tu fa'ilun ay fa'ilun litasabbaba ila fa'im litasabbaba debul apa arakon ila tamyiz tamyizun ay tamyizun muhawwalun anil fa'ili au tamyizun mankulun nal fa'ili tamyizun ay tamyizun muhawwalun anil fa'ili au tamyizun mankulun minal fa'ili tamyiz ia di paling akhir ia daripada fa'i atau tamyiz ia di nakka akhir ia ia dipindah akhir ia daripada fa'i wa taqdiru dia mula takdir wa takdiru ai wa takdirul kalami awit tarkibi wa takdiru wa takdirul kalami awit tarkibi dia mula takdir takdir kalam atau tarkib tasabbaba apa tasabbaba apa takdir ialah tasabbaba araku zaidin gitu asal dianya telah penuh oleh peluh bagi zaid falamma usnidal fi'lu ila zaidin imbahamat an-nisbatu papasaraha bi'araqan
Falamma usnidal felu ila Zaidin, maka tatok kalo diisnad, disandar ake pe'e. Mana pe'e? Al felu wahwa tasabbabar. Sebabar tak pe'e. Isnad kepada Zaidin. Tasabbabar Zaiduna. Agar tasabbaba Zaidun. Agar sekat tu dah. Telah penuh oleh Zaid. Penuh kapal dia. Agar tak payah lagi. Falamma usni. Falamma usni dal fi'lu ila Zaidin ay. Bi an yuqala. Bi an yuqala tasabbaba Zaidun, maka tatkala diisnad akan e, iaitu tasabbaba tu kepada Zaidin ay bi an yuqala, dengan bahawa dikatakan tasabbaba Zaidun. Kata sekatu dah telah penuh oleh Zaid, telah melipuh oleh Zaid, penuh kepada dia, melipuh kepada dia. Imbahamat jawab, berjawab lama. Imbahamat, tak nak berhenti, tak sambung. Imbahamatin nisbatu. Imbahamat, nescaya kesamare oleh nisboh. An nisbatu ay. Ay nisbatul fi'li ila Zaidin. Nisboh, nisboh pe'en kepada Zaid itu. Penuh ke apa dia dah. Awak tak faham. Lagi itu. Papa saraha. Papa saraha. Maka mentafsir ia. Ia mentakalim. Ataupun musanik. Belakang. Papa saraha. Maka mentafsir ia al-musanifu. Au al-mutakalimu. Ha akhir nisbatu tu. Mentafsir dengan araqan. Penuh-penuh tu. Araqan nasbah perlu. Kan ay. Ay bi an yuqala. Tasabbaba Zaidun araqan. Wa qawluhu. Watafaqqa'a Bakrun Syahman. Watafaqqa'a. Dia telah melipuh oleh Bakar Syahman. Nasbah lemu. Watafaqqa'a. Dia telah melipuh oleh Bakar Syahman. Nasbah lemu. Banyak lemu di perut dia ada. Maka kita kata lipuh. Dia akan lipuh. Seolah-olah apa ni lipuh ni benda apa ni banyak lah. Bila banyak bagi ia lipuh. Supaya air dia banyak benda ia lipuh dah. Supaya air di, apa ni air di kolor dah. Bila ia air banyak paha lipuh dah. Maknanya benda banyak dah. Lipuh-lipuh ni tak mestinya apa ni. Apa ni banyak. Supaya apa ni. Lembuk-lembuk ni dah. Kita kalau nak kata apa ni. Nak kata. Tak apa-apa nak melipuh di lemuk ni lah. Tapi kita tak apa-apa tak melipuh. Dah semua banyak. Tafaqqa'a. Telah melipuh. Dah semua banyak lemuk di dia tu. Tak melipuh. Telah melipuh oleh bakar. Dah semua lemuk. Asluhu. Bermula asalnya asal. Tafaqqa'a. Bakrun Syahman. Ialah. Tafaqqa'a selapa khabar bagi asluhu. Ila tafaqqa'a Syahmu Bakrin. Telah melipuh oleh lemuk bagi bakar. Wa qawluhu wa taba Muhammadun nafsan. Dan bermula katanya musannif. Wa taba Muhammadun nafsan. Dia telah baik oleh Muhammad. Nasbu nafsu, nasbu diri. Asluhu, bermula asalnya
asatoba Muhammad sana ialah tobat nafsu Muhammadin telah baik oleh nafsu Muhammad. Itu asal dia dapat pahala ya. Wa zakaru ayadan misalaini min tamyizil adadi wa huma qawluhu wa zakaru ayadan dan menyebut ia musanne wa zakaru dan menyebut ia musanne ayadan juga apa juga ayadan aikama zakaro salah sata musuli lil mankuli nal fa'ili ayadan aikama zakaro salah sata musuli lil mankuli minal fa'ili ayadan juga seperti bahawa menyebut ia musanne akhir tiga misal bagi tamyiz mangku daripada fa'il dia sebut-sebut misal lainin okay, zakaro akhir dua misal tu min ta'aluk mahzub disifat pada misal lainin aika inainin min tamyizil adadi yang ada kedua-dua misal dari tamyiz adad daripada tamyiz bagi si adad tamyizul adadi tamyiz bagi si adad wahuma qawluhu wahuma dan bermula kedua-dua misal wahuma dan bermula kedua-dua al-misalani dua misal ialah katanya musanneh washtaraitu washtaraitu 20 gulaman dan telah membeli oleh aku akhir 20 tu nasabah hamba ni apa panggil apa ni bagi tamyiz nisbah ia menunjuk di atas bilangnya dan washtaraitu 20 gulaman dia telah membeli oleh aku akhir 20 tu gulaman nasbah hamba wa malakatu 90 najatan dia telah milik oleh aku 90 najatan akhir 90 nah sebuah kambing orang yang pernah nak ajar kambing-kambing pun kambing bear biri orang yang kambing-kambing yang punya bear nak ajar wa malakatu 90 najatan dan telah milik oleh aku akhir 90 nasbuh kambing fagulamu tamyizun lima waqa'at alaihi isyaruna wa najatan ataupun wa najatun tamyizun lima waqa'at alaihi tis'una fagulamu maka bermula fagulamu berkata gulaman fagulamu maka mula fagulamu berkata gulaman tamyizun ay tafsirun ya tamyiz ay tafsirun ya tafsir lima akibare apa ni mabare? Mabare ai minal ma'adudi ma'adu nata benda yang dibilang ma'adu lima bagi-bagi ma'adu waqa'at alaihi isyuruna ia jatuh
alaihi di atas ketama tak? Alaihi di atas ketama oleh isyuruna tak? 20 tu kapa dia? Ternyata kawan nak tafsir ke mak dia dengan lebih pabila. Wana jatun dan bermula lapan nak jatun. Pada kata nak jatan tu. Tamyizun ay tafsirun lima waqa'at alaihi tis'una. Ya tafsir akibare akimadu nal ma'adudi. Ya jatuh alaihi alamat olapa tis'una. Summa zakaru ayodhan misalaini minal mankuli minal fa'ili ba'da af-tafdili. Summa kamadiye zakaro manyabu iyo al-musannifu ayodhan joko ayodhan ay ay kama zakaro misalaini min tamyizil adadi ayodhan ay ay kama zakaro misalaini min tamyizil adadi ayatun juga seperti bahawa menyebut ia musannif ada dua misal dari tamyiz adadi sebut-sebut misal lain bagi zakaro ada dua misal tu min taluk mahzub disifat pada misal lain kainaini minal mankuli ay min at-tamyizi al-mankuli min ay min kainaini min at-tamyizi al-mankuli min al-fa'ili. Ia ada kedua-dua misal ia ada kedua-duanya daripada tamyiz ia dipaling akhirio jadi nak ia nakal ia dipindah akhirio daripada fa'il. Bila ni ba'da ba'da tu zarah taluk pada al-mankuli hala kaunihi waqian ba'da af'ali tafdili hala kaunihi hakade'enyo at-tamyizi al-mankuli nal-fa'ili waqian ila jatuh ia kamar dia dari isi tafdi af tafdi isi tafdi mana wahuma dan bermula kedua-duanya dua misal wahuma dan bermula kedua-duanya al misalani minal mankuli minal fa'ili ba'da tafdi ba'da aftafdili wahuma dan bermula kedua ni dua misal daripada tamyiz mankul daripada fa'il kami daripada aftafdil ialah wa zaidun apa zaidun ni khabari wahuma wa zaidun akramu aftafdil tu af'ala wa zaidun akramu minka aban dan bermula Zaid akramu minka ialah terlebih mulia ia daripada engkau dan semua bapak buat dia mulianya dia tak mulia wa Zaidun akramu minka aban dan bermula Zaid ia terlebih mulia ia daripada engkau dan semua bapak apa ia tu mulianya wa ajmalu minka atau berkata akram atau pun ajmalu tu tahu saya af'ala apa ni apa takdir wa ajmalu minka wajhan maknanya wa zaidun ajmalu minka wajhan dan bermula Zaid ajmalu ialah terlebih elok ia terlebih comel ia daripada engkau
nak sebuah muka. Ha, muka comel dah. Perangai tak comel. Wa ajmalu dat lebih elok, lebih comel ia ya Zahid. Minka. Daripada engkau. Lebih comel tu wajhan nak sebuah muka. Fa zayyidun mubtada'un wa akramu khabaruhu wa minka jarun wa majrurun muta'alliqun bi akramu wa aban tamyizun. Maka mula fa zayyidun ialah mubtada, jadi mubtada. Wa akramu dia mula fa akramu tu khabaruhu ialah khabarnya, khabar ilmu bertadai. Wa minka dia mula apa minka tu apa dia, dia mula apa minka ialah jadi majruh muta'alliqun ialah berta'alluq iyo iyo minka tu dengan akramu, dengan akramu tu. Wa aban tamyizun dia mula apa aban ialah tamyiz. Asluhu al-fa'ilu, asluhu bermula asal, asluhu bermula asalnya aban. Lapa aban ialah pa'i, asal dia pa'i buat tamyiz paling. Asluhu bermula asalnya lapa aban ialah pa'i al-fa'ilu ai karuma abuhu. Kita asal dia karuma abuhu telah mulia oleh bapaknya Zaid. Mulia lah ke mana, mulia ke apa, kata apa. Karuma abuhu telah mulia oleh bapaknya Zaid. Zaid dulu. Wa kazalika ajmalu minka wajhan. Wa kazalika kata'an umahazu. Jadi khabar muqaddam. Qasak kalapa ajmalu minka wajhan tu mubtada muakhar. Maknanya wa ajmalu minka wajhan kainun kazalika. Dan bermula apa? Ajmalu minka wajhan kainun kazalika. Iyalah ada iyo kazalika seperti demikian itu. Mana demikian itu? Kazalika ai ka akramu minka aban. Kazalika ai ai ka akramu minka aban. Seperti demikian itu, seperti apa akramu minka aban. Masa seperti dia. Seperti ai. Ai fil i'rabi. Berapa i'rab? Support. Asluhu bermula asalnya ajmalu minka wajhan ialah jamula wajhuhu. Maksud dia jamula wajhuhu telah elok, telah comel oleh mukanya Zaid. Kita saja dah wajah ma'in. Qauluhu wa la yakunu illa nakiratan wa la yakunu illa ba'da tamamil kalami. Qauluhu bermula katanya musannif wa la yakunu dan tiada ada iyo at-tamyizu illa mal'aikadar iyo lah nakirah illa nakiratan mal'aikad lah nakirah wala yakunu. Mana apa ni? Apa dia maknanya lapar? Lapai kita nak buat nak, lapai kita nak buat tamyiz kita nak nakirah begitu lah. Wala yakunu illa nakiratan dan tiada ada ia tamyiz dan tiada ada ia tamyiz illa nakiratan malaikat ialah senakiro. Apa dia yakni lafaz ye kita nak buat tamyiz kena senakiro
begitu. Wala yakunu ay wala yujadu. Wala yakunu ay wala yujadu. Detiado didapa akerio. Atam Yesu illa malaike ba'da tamamil kalami kama dia daripada sepenuh oleh kalam aku sepenuh dah. Hada karena sepenuh kali lah. Tamamil kalami sepenuh kali lah kemana? Ai bi ayu jada al fa'ilu fa'ilahu wal mubtada'u khabarahu. Itu pada sepenuh kali lah. Tamamil kalami ai bi ayu jada al fa'ilu fa'ilahu wal mubtada'u khabarahu. Dengan bahawa mendapat oleh pe'e ake pa'enyo de mubtada ake khabarnyo. Maknanya pe'e ada pa'e, mubtada ada khabar. Itu bakal ayat tam sepenuh. Hadza allazi zakarahu min annahu la yakunu illa ba'da tamamil kalami sahihun fil manquli min al fa'ili. Hadza bermula ini, hadza bermula ini. Allazi zakarahu, allazi allazi bada pada hazad, allazi bada pada hazad atau atabaya pada hazad. Hazal lazi bermula ini, ia telah menyebut iyo akhirio. Hazal lazi ay haza al kalamul lazi, haza hazal kalamul lazi bermula ini ialah kalam, itulah menyebut ia ya musannih hu akidik allazi. Apa dia min bayar pada hazal lazi, bayar pada allazi min annahu daripada bahawasanya at-tamyiza tamyiz la yakunu ialah tiada ada iyo at-tamyizu illa malaka ada dia ba'da tamami ay illa waqian illa tumulgha tabar amma ba'da tu zara ta'alluq mahzu jadi khabar bagi yakunu illa waqian ba'da tamamil kalami malaike ialah jatuh iyo iyo atam yizu kama dia daripada sepenuh oleh kalam hatu tu sahihu khabar, khabar bagi panik hadal lazi ya sahih, betul sahihun sahih tu mana fi, kalau sahihun fil mankuli ay fi atam yizi al mankuli minal fa'ili. Sahih tu pada tamyiz jadi nakal akhir daripada pa'in. Wa amma al mufassiru lil adadi wal maqadir
faqad ya'ti qabla tamamil kalami wa amma al mufassiru ay wa amma at-tamyizu al mufassiru ay al mubayyinu de adapun barulah tamyiz ye mentafsir iyo ye menyata iyo ye tamyiz lil adadi bagi bilangnya bagi si ada wal maqadiri desel koda-koda atau pada al adadi faqad maka maka terkadang faqad ya'ti maka terkadang ya'ti date iyo at-tamyizu al-mufassiru lil adadi wal maqadiri faqad ta'ti maka terkadang date iyo ya tamyiz ya mentafsir iyo bagi adat de maqadiri date tu qabla tamamil kalami sebelum ataupun dahulu daripada sepenuh kalam bagi dah dia dah nah misalnya dia nahau nahu isyaruna dirhaman isyaruna bermula 20 dirhaman nah sebuah duit dirham indi aisabitatun auka inatun indi nahau isyaruna nahau nahau jadi khabar nahau jadi khabar bagi mubtada ya mahsub jadi ai ai wa misalu zalika wa misalu zalika ityani at-tamyizi al-mufassiri lil adadi qabla tamamil kalami nahwu nahwu ay wa misalu zalika wa misalu zalika ityani at-tamyizi al-mufassiri lil adadi qabla tamamil kalami nahwu de bermula misa bagi demikian itu misa bagi mandate akan tamyiz ia mentafsir ia bagi bilangnya sebelum pada sepenuh kalam dan sepamu lapa isyaruna dirhaman indi sab isyaruna jadi mutadar bermula 20 ni dirhaman nah sebuah duit dirham indi indi tu inzorah ta'aluk mahazur jadi khabagi isyaruna indi ay ay sabitatun au kainatun au mustaqirratun indi sabitatun au kainatun au mustaqirratun indi ila sabi iyo atau ado iyo atau tetap iyo isi aku sabi iya 20 dirham tu isi aku wa manawani tamron fidari wa manawani jadi mubtada fi dalam khabar wa manawani tamron dan dua karung dua guning atau panggil poin lo ni dua plastik ya dua plastik dan bermula dan bermula dua karung, dua guni. Tamron nasbuh tamar. Kainani fidari. Kata masuk di khabar. Dan bermula dua karung, dua guni. Dua jabi, dua plastiknya. Nasbuh tamar. Kainani fidari.
ialah ada kedua-duanya di dalam rumah. Fantasaba dirhamun wa tamrun fil misalaini qabla tamamil kalami. Fantasaba dirhamun wa tamrun, maka ternasak oleh dirhamun dan tamrun itu. Ternasak dia ni fil misalaini vital mahazu habada dirhamun dan tamrun itu. Ayahala kaunihima kainaini fil misalaini hakad kedua-duanya dirhamun tamrun itu. Ia ada kedua-dua pada dua misal, dua misal. Yang pertama isyaruna dirhaman, yang kedua wa manawal tamrana. Ternasak dia, ternasak dia ni qabla, kalau kata fantasabar. Ternasak dia qabla tamamil kalami, sebelum ataupun dahulu daripada sepenuh oleh kalam. Sebelum daripada sepenuh oleh kalam. Sebelum dan sepenuh dekala. Qabla tamamil kalami, sebelum sepenuh oleh kalam. Tamamil kalami ay alat tamyizi. Qabla tamamil kalami alat tamyizi, ternasak ni sebelum dah sepenuh kalam tak tamyiz kan. Ya nasak dah kan. Babu alistisna'i qawluhu wa hurufu alistisna'i samaniyatun wa hiya illa wa ghayru wasiwan wasuwan wasawa'un wa khala wa ada wa hasha. Qawluhu babu alistisna'i ay haza babun kainun fi bayani alistisna'i, bermula ini ialah satu bab yang ada ia pada menyatuk istisna. Istisna mana mengeluarkan, mengeluarkan istisna. Alistisna'i ay al-ikhraji, mana mengeluarkan. Qauluhu, bermula katanya musannif,
wahurufu alistisna dan bermula segala huruf istisna ialah lapan melapan wahia dan yaj asamaniyah ni lapan illa illa ni huruf istisna orang dikatakan juga ada istisna panggil ada istisna ala istisna wahia illa wa ghayru wasiwan wasuwan wasawaun wa khala wa ada wa hasya hadhihi al adawatu allazi zakaraha minha harfun wa huwa illa wa minha asmaun wa hiya ghayru wasiwan wasaw wa hiya ghayru wasiwan wasuwan wasawaun wa minha ma yusta'malu taratan fi'lan wa taratan harfan wa huwa khala wa khala wa ada wa hasha hadhihi al adawatu ay adawatu al istisna'i al adawatu adawatu alistisna'i baru ini segala ada istisna segala ada segala ala istisna ada orang panggil ala orang panggil hazihil adawatu adawat istisna'i baru ini segala ada istisna mana ala si berkata adawati alati zakaroha ia telah menyebut iyo ia musonne ha akhirnya alati ada waktu lah minha minha min talu mahazu dari khobar muqaddam harfu pertama akhod minha setengah daripadanya daripada hazil adawati ila harah dan lapai tu ada harah ada isim mana arah wahuwa dan yaitu harfun ila illa illa tu bangah har isisno illa wa minha destengoh daripada wa minha destengoh daripada hazil adawati asmaun kali isim mana isim wahia dan yaitu asmaun ghayru wasiwan wasuwan wasawakun ini isim wa minha destenguh daripada nyuh daripada hazil adawatu ma yustakmalu ma bare'ai min adati isisna iman ma bare'ai min adati alistisna'i gemar yusta'amalu ia diistima akedio ia diguno akedio ia dipakai akedio kemar istima tarotan pada satu ketika diguno fi'lan maf'u lagi apa ni yusta'amalu fi'lan maf'u yang kedua bagi yusta'amalu akepe so wataratan ai ukhra de pando setiko ye lai hak fil harah takade dio ni e kada dio harah harfan ai hak fajarin harah harah ja mana wa huwa dan yaitu ma yustamalu taratan fi'lan wa tukhra harfan ila khala de ada de hasha khala wa ada wa hasha ni takade dia takade dia harah
wa itlaquhu ala jamiha hurufan majazun. Apa sebab tu ya? Sebab apa lah? Apa maksud dia kata wa hurufu alif wa huruf isna'i, padahal dalam tu ada apa ni isim dah harf dah e. Wa itlaquhu dan barmul itlaqnya musannih ala jam'iha di atas kelienyo hurufan akhir har-harah. Mereka kata dia apa ni wa huruf isna'i dia sama ni yatun kata dia kata wa hurufu padahal itu ada isim e. Wa itlaquhu dan barmul itlaqnya al-musannifi itlaq ala jami'iha di atas keliyenyo jami'iha ay jami'i hadhil adawati allati zakaraha jami'iha ay jami'i hadhil adawati allati zakaraha di atas keliyenyo sekaliye ini setelah ada isi snow ni dia telah menyebut ia ke dia dah allati zakaraha dia telah menyebut ia musannih akhir dia dah itlaq itlaq hurufan maf'u bagi puan ni itlaqu haram itlaqu hudam itlaq akhir segala harah-harah khadu tu majaz so khabar itlaqu lah majaz. Ialah majas yakni itlaqun majaziyun ialah itlaq ia bahasa majas majazun ai itlaqun majaziyun ai majazun mursalun min itlaqil juz'i wahuwa hurufun wa iradati al-kulli wahuwa al-adawatu wa alaqatuhu al-juz'iyatu wal-qarinatu al-ma'nawiyatu majazun ay.
ay majasu ay itlaqun majaziyun itlaq ya bahasa majas bahasa pinyin ni ay majazun mursalun min itlaqil juz'i wa huwa hurufun wa iradatil kulli wa huwa al adawatu wa alaqatuhu al juz'iyyatu wal qarinatu al ma'nawiyyatu aw atau dikatakan juga majazun mursalun min babi tasmiyatil kulli bil juz'i. Ini orang panggil majaz mursal min itlaqil juz'i dari itlaq ape juz'i mana juz'i wa huwa dan al juz'u ya hurufun di kata panik wa huruf istisna'i itlaq ape hurufu wa iradatil kulli dan mana kata kulli mana kulli wa huwa dan al kullu ya al adawat segala al ada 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 maksud takut langsung bala apa itu wa alaqatuhu dem alaqahnya mana panik pakai masa abu hake dia dem alaq bagi pani majah ke al juz'iyatu masa juz wal qarinatu dem dia bermakna ada ali ya bahasa ya bahasa maknawi ya bahasa ketiga ya ataupun majah mursa daripada bab daripada bab mempernamakan kulli dengan juz'i. Jadi panggil huruf ni panggil juz'i adawat kulliyah. Daripada bab mempernamakan kulli mempernamakan juz'i. Dia kata wa huruf al-istisna'i. Dia kata al-adawat. Dia kata adawat al-istisna'i sama ni kata wa huruf. Itu panggil bak mempenamoke kulit dengan juz'i. Qauluhu bermula katanya musanneh. Fal mustasna bi illa yungsabu. Iza kanal kalamu mujaban. Taman. Nahawu qamal qawmu illa zaidan. Wa kharajan nasu illa amran. Babul munada ay haza babun kainun fi bayanil munada. Bermula ini ialah satu bab yang ada ia pada menyatakan munada. Kedua dah. Bab mustasna dah. Babul ha. Oh ha dah. Babul ha ni. Oh nak ambil. Ah ya. Babul hali. Ay haza babun. Kainun. Fi bayanil hali. Bermula ini
bila satu bab yang ada iyo pada menyatakan hal alismuzu nasbil mufassiru hayatan alhalu kazhab raqiban alhalu kazhab raqiban farasan agharra. Alismu alismu ni jadi khabar muqaddam belakang alhalu tu mubtada muakhar. Zu islimu bimakna sahibi jadi sifat pada alismu. Zu tu mudhaf an-nasbi mudhaf ilaihi al-mufassiru sifat yang kedua bagi alismu hayatan maf'ul bagi al-fassiru macam mana asal bagi ianya al-halu alismu dhun nasbi al-mufassiru hayatan al-halu bermula ha itu ialah isim zun nasbi yan apunya inasab lagi al mufassiru ye mentafsir iyo ye menyato iyo al fassiru ay al mubayyin al fassiru al mubayyinu hayatan ye mentafsir iyo ye menyato iyo ya iseng tu ala menyato ake kelakue ay hayata sahibil hali hayatan ay hayata sahibil hali ake kelakue bagi sahibil hali bagi tuwe bagi ha tu bagi tuwe bagi kelakue tu ada misario kazhab kazhab kahnon kah ta'aluk mahazuh jadi khabar bagi mubtada ye mahazuh takde ai wazalika wazalika alhalu kainun kaqaulika izhab wazalika alhalu kainun kaqaulika izhab dan bermula demikian itu hal ialah ada ia seperti kata engkau izhab pergi olehmu rakiban rakiban jadi ha pada dhamma mustadale izhab rakiban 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 jadi ha pada dhamma mustadale izhab ay hala kaunika rakiban izhab hala kauni izhab hala kaunika rakiban pergi olehmu ha kada'e engkau rakiban farasan kendara'e oleh engkau ake kuda farasan bagi rakiban izhab pergi olehmu hala kaunika rakiban hakad engkau ialah kendaraan oleh engkau denai oleh engkau ake kuda agarro ye putus iyo siapa kata apa ni parosan agarro agarro ye putus iyo ya apa ni alfarasu apa tu tali kira babut tamyizi ay haza babun kainun fi bayanit tamyizi bermula ini ialah satu bab
yang ada iyo pada menyatuk akitam yis. Alis muzud nasbil mufassiru nisbatan auzatan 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 at-tamyizu inda ulil at-tamyizu inda ulil basar. Jadi pani alismu lah. Alismu jadi khobar muqaddam. Lakin at-tamyizu tu mubtada muakhar. Zu isim limu bi makna sahibi sifat yang sifat ia pertama bagi alismu. Al-mufassiru sifat yang kedua bagi alismu. Nisbatan maf'ul bagi pasiru. Zatan atah pada nisbatan. Ya, asal dianya, asal bi'rianya, asal baiti. At-tamyizu alismu. Zunasbi. Al-mufassiru nisbatan au zatan. Bermula tamyiz itu ialah isim yang mempunyai nasab. Al-mufassiru ay al-mubayyinu yang mentafsir ia, yang menyata ia isim akan nisbah atau zat. Mana misalnya indi indi ulil basari sini kan misalnya ini indi inda tu mudhaf uli mudhaf ilaihi de uli tu mudhaf ulak al basari mudhaf ilaihi jadi inda inda zara taluk mahazu dari ha ha pada apa ni at-tamyizu dah hala kaunihi kainan inda ulil basari hala kaunihi ha kad enyu at-tamyizi tamyiz tu ialah ada ia di sisi orang yang mempunyai mata hati bani hala kaunihi hala kaunihi haka de'enyo at-tamyizi ialah ada ia di sisi orang yang mempunyai mata hati. Apa dia? Tamyiz ialah isim. Zun nasbi al-mupassiru nisbatan awzatan. Nah, gitu mana apa ni? Bagi mata hati tahu. Mana gitu dah? Tamyiz hala kaunihi kainan inda ulil basari apa dia? Ila isim maknanya tamyiz maknanya at-tamyizu alismu zun nasbi al-mupassiru nisbat aw zatan inda ulil basari di sisi orang punya mata hati tahu.
Tapi ialah isim. Ia mempunyai nasab. Ia mentafsir, ia menyatakan ia akan nisbah ataupun zat. Ka Muhammadun qatta banaksan wa ta'ala qad ran wali alfun fala. Qad ran wali alfun qala idamin. Qala idamin doran. Ka Muhammadun kahra. Kah taluk mahazuh. Kah taluk mahazuh. Jadi khabar bagi mubtada ya mahazuh. Tak ada ayat. Wazalika. Wazalika at-tamyizu. Kainun kaqaulika. Muhammadun. Wazalika. Wazalika at-tamyizu. Dan bermula. Demikian itu tamyiz. Kainun kaqaulika. Ia ada ia. Seperti kata engkau, Muhammadun. Bermula Muhammad. Qattaba. Ialah sesungguhnya. Baiklah ia. Nafsan, nasbun diri. Nasbun nafsu. So. Wa'atala atas pada toba. Wa'atala. Detingi ia. Ia Muhammad. Qadaran nasbuh pangkat. Wa ta'ala qadaran. Dia tinggi ia-ia Muhammad. Nasbuh pangkat. Wali alfun. Wali le ta'aluk mahazu. Jadi khobah muqaddam. Alfun mubtada mu'akhar. Yang sasarianya. Wa alfun. Qala ida min durari sabitun li wa alfun dan bermula seribu wa alfun dan bermula seribu qala ida. Qala ida ni jamuk daripada kiladatin. Qala ida ai jamu kiladatin. Wa alfun qala ida. Bila baca itu apa dah? Wa alfu qala ida gitu dia. Wa alfu qala'ida dan bermula seribu buah-buah loket. Loket di sini. Tekuklah. Dan bermula seribu buah-buah loket. Buah loket itu min durarin. Min ta'aluk mahazuh. Dia sifat pada qala'ida. Ay masnu'atan min durarin. Masnu'atan ye dibuat akerio aker kola idat daripada segala permata-permata. Durarin jam'u durih. Apa ni? Durarin jam'u daripada apa ni? Durratin. Daripada segala permata-permata tu. Sabitun li. Sabit ia bagi aku. Oh, kalau kita kan baca ni. Baca idop. Mana? Kita baca idop. Wa alfun. Qala ida. Dan belas ribu. Nasbuh. Nah, kita nasbuh. Qala ida tu. Kami islam. Wa alfun. Kita baca. Wa alfun. Dan bermula seribu qala ida nasbuh bobolake. Nasbuh bobolake masnu'atun. Ia dibuat akhirnya daripada segala permata-permata. Sabitun li. Sabit ia bagi aku.
babul asma illati takhtassu bil khafdi.